Hello everyone uh, Dalam video kali ini kita akan selesaikan latihan Formatif 3.3 untuk Fizik tingkatan 4 so, Untuk soalan yang pertama Banding dan bezakan Satelit Jopegun dan Satelit Bukan Jopegun Sebelum kita jawab soalan ini Awak kena tahu apa itu Satelit Jopegun dan Satelit Bukan Jopegun Satelit Jopegun adalah Satelit yang Selalu berada dekat atas satu kedudukan geografi dekat atas uh, satu bumi Dan Satelit Bukan Jopegun pula uh, Maksud dia Satelit tu tidak akan berada dekat uh, atas satu kedudukan geografi pada bumi. So, uh, untuk jawapan untuk soalan ni ada pada muka surat uh, 106 dalam buku teks fizik. So, kita boleh jawab soalan ni dalam bentuk jadual, so satellite, geopogon dan satellite bukan geopogon. so sekiranya kita nak satellite tu selalu berada kat atas satu kedudukan geografi first thing yang kita kena tahu ialah uh, arah gerakan mestilah sama dengan arah gerakan bumi dengan tempoh sebanyak 24 jam sebab dia nak ikut uh, bumi punya putaran manakala untuk satelit bukan geo pegun uh, arah gerakan tak semestinya sama dengan arah gerakan bumi di mana tempoh ataupun T boleh kurang daripada 24 jam atau lebih daripada 24 jam. Seterusnya, untuk setelah Jopagun dia berada pada atas tempat muka bumi yang sama Manakala satelit buka jawab begun uh, berada pada kedudukan atas bumi yang berubah-ubah. Okay, contoh untuk satelit jawab kita ada satelit komunikasi. Manakala untuk satelit bukan Jawa pegun, kita ada uh, satelit pengimejan yang ada pada katakan uh, Google Earth dan GPS dan juga satelit kaji cuaca. Okay, kita pergi pada soalan nombor dua. Apakah faktor yang menentukan laju linear satelit-satelit yang mengorbit bumi? So, untuk soalan yang uh, tanya tentang faktor, kita boleh rujuk kepada formula. So, dalam situasi ini, formula untuk laju linear satelit ialah V is equal to GM over R punca kuasa ataupun sometimes awak akan jumpa V is equal to GM Of R plus H. So, bila kita nak jumpa, uh, bila kita nak guna R kecil dan bila kita guna nak guna R plus H, sebenarnya kedua-dua ni merujuk kepada situasi yang sama. Sekiranya kita ada satu bumi dan satelit sedang mengorbit bumi, jarak antara satelit dan bumi mestilah diukur daripada pusat bumi. Jadi, maksud R ialah jarak dari pusat bumi So R kecil ialah jarak dari pusat bumi Ataupun sekiranya kita jumpa R besar tambah H Maksud dia R besar ialah jejari bumi Tambah dengan ketinggian setelah itu Daripada permukaan bumi So kedua-dua formula ni um, Merujuk kepada situasi yang sama So faktor yang mempengaruhi Sekiranya kita rujuk formula ni So V dipengaruhi oleh G M R dan H di mana G adalah pemalar kegravitian so takkan mempengaruhi sebab nilai dia takkan berubah M besar ialah jisim bumi dan sebab kita sudah berada dekat bumi sekiranya kita berada dekat uh, planet yang lain dan mass of the planet akan mempengaruhi tapi sebab soalan tanya yang mengorbit bumi so M besar jisim bumi adalah satu pemalar juga takkan mempengaruhi dan R besar iaitu jejari bumi juga adalah another pemalar. So takkan so G cisim bumi dan juga jejari bumi takkan mempengaruhi laju linear satellite dan yang akan mempengaruhi laju linear satellite adalah H iaitu ketinggian satellite dari permukaan bumi so faktor yang menentukan laju linear satelit, satelit yang mengorbit bumi ada satu sahaja faktor iaitu ketinggian satelit dari permukaan bumi soalan nombor tiga nyatakan dua faktor yang mempengaruhi nilai hal laju lepas dari sebuah planet so kalau kita nak derivekan formula untuk hal laju lepas kita ada formula half mv square minus ni adalah tenaga kinetik tolak dengan gm m over r ni adalah potential energy gravitational potential energy sama dengan kosong jadi kita boleh rearrange kan supaya kita dapat v square is equal to Gm over r boleh potong m dan v square is equal to 2gm over r so v is equal to punca kuasa 2gm over r so faktor yang mempengaruhi ada pada sini dan sebab soalan ni nombor 3 ni berbeza dengan soalan nombor 2 soalan nombor 3 dia kata dari sebuah planet dia tak nyatakan yang mesti daripada bumi So, jisim untuk planet itu akan memberi kesan. So, v dipengaruhi oleh g m besar dan r di mana g adalah pemalar kegravitian. So, takkan dapat pengaruh manakala m besar ialah jisim planet dan akan pengaruh dan r besar ialah jejari planet. So, dua faktor yang mempengaruhi nilai halaju lepas dari sebuah planet adalah jisim planet dan juga jejari planet tersebut. Untuk soalan nombor empat. Bincangkan sama ada sebuah kapal angkasa X berjisim 1,500 kg dan kapal angkasa Y berjisim 2,000 kg memerlukan halaju lepas yang berbeza untuk terlepas daripada graviti bumi. So kita keluarkan formula untuk halaju lepas yang awak dah jumpa pada soalan nombor 3, v is equal to 2gm over r. So sebab dalam formula ni uh, faktor jisim yang ada dalam formula ni adalah m besar iaitu merujuk kepada jisim planet. Which in this case ialah jisim untuk bumi dan dalam formula tak ada pun nyatakan tentang Uh, jisim untuk objek yang perlu terlepas daripada graviti bumi. So, jawapan dia tidak. So, kapal angkasa X dan Y tidak perlukan halaju lepas yang berbeza. Kalau nak nyatakan sebab kenapa X dan Y tak perlukan hal laju lepas yang berbeza Sebab hal laju lepas bergantung kepada pemalar gravitian Jisim planet dan juga jejari planet Dan ha, jisim uh, kapal angkasa tu takkan dapat mempengaruhi hal laju lepas Soalan yang kelima Satelit pemerhati bumi, perubahan satu mengorbit bumi pada ketinggian 700km. Berapakah laju linear satelit itu? So, formula untuk laju linear satelit is V is equal to GM over R plus H. Ataupun sekiranya awak nak guna GM over R pun boleh. Tapi awak kena make sure yang R ni adalah jejari bumi tambah dengan ketinggian Uh, satellite tu, so lebih senang kalau kita guna formula ini. So is equal to 6.67 times 10 to the power of negative 11. Pemalar kegravitian dan uh, mass of the Earth is uh, 5.97 times 10 to the power of 24. Bahagi. Jejari bumi 6.37 10 to the power of 6 plus 700 kilo ialah kuasa 3 Punca kuasa So jawapan akhir 7504.83. Dan jangan lupa unit untuk uh, hal laju ataupun laju linear ialah meter per saat. Alright itu sahaja untuk latihan formatif 3.3. Thank you for watching.